sampai orang sebelah pun dah oh. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Kembali kita di MGT Hub. Hari ni Zik nak buat satu benda yang special, di mana Zik nak tukar break Zik. Kenapa Zik nak tukar break Zik? Zik dah pakai 4-pot kan, daripada refurbished, iaitu Skyline IT2 tu. Kenapa Zik nak tukar? Sebenarnya Zik nak tukar kepada Profess, iaitu Malaysia brand. Ini Zik nak ceritakan kepada korang daripada mulanya, iaitu unboxing produk, lepas tu installation, lepas tu review. Semua detail tentang Profess Zik akan kupaskan kepada korang dalam episod ini. Kenapa Profess? Best ke bila kita pakai 4-pot Profess? Inilah bahana ya. Bila kereta load sangat. Okay, tun. Jadi sebelum Zik ceritakan tentang unboxing, kalau korang nak tahu, Zik ada promo code untuk korang. Korang kena tengok ni sampai habis. Kita pergi ke first, iaitu unboxing. Inilah dia yang korang akan dapat bila korang beli dengan Profess. First kali Zik nak tunjukkan kepada korang, iaitu kaliper Profess P4000R. Ini adalah kaliper dia. Memang cantik, memang bagus. Korang nak warna apa-apa, iaitu daripada Profess ni, tak silap Zik ada 5 colour. Kalau korang nak pilih antaranya, iaitu warna merah, warna kuning, warna hijau fluorescent, warna Tiffany blue, warna silver dengan warna gold. Jadi ada berapa? 6 colour. Dekat kaliper ni memang korang boleh nampak lah, ini adalah 4-pot ni. Dan yang bestnya, iaitu memang dia daripada Malaysia brand dan original, new, bukan refurbished. Selepas itu kita ada bread pack dia. Bread pack dia yang ini boleh tahan sehingga 600 darjah Celsius. Lebih kurang 600 darjah Celsius lah. Profess tu bagus lah, quality backpack dia pun memang bagus. Seterusnya kita boleh tengok, iaitu dia punya disc. Disc Zik memilih yang ini sebabnya Zik nak ngamkan dia dengan belakang. Tapi korang boleh pilih disc ni. Contohnya, kita kat sini ada 3 design. Satu design yang macam ini, orang cakap putaran hurricane. Lepas tu kita ada yang kat sini, yang Zik pakai lah. Kita ada yang kosong punya. Kalau korang yang nak kosong punya pun tak ada apa-apa slotted pun boleh pilih. Dan kita ada yang ini juga. Yang ini kita panggil dia Brembo punya style lah, bunga-bunga yang macam ni. So korang boleh pilih antara 4 yang korang nak. Untuk disc rotor ni, korang boleh pilih 285mm sahaja. Korang tak boleh upgrade ke 300 ke yang lain-lain. Sebabnya 285 ni memang sesuai untuk compact car kita, dan sesuai untuk masukkan rim 15, rim 16 dan juga rim 17. Jadi sebab itulah memang kena pakai 285mm. Apabila korang beli yang ini, korang akan dapat steel braided secara percuma. Nampak? Memang dah ada dah, siap dengan brand Profess lagi. Okay, sementara the blood creeping up from the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing, take me for granted. Okay, sementara kita menunggu MyVZ untuk pasang Profess, ni ada sebuah MyV jentera yang telah pasang Profess dekat dia punya kereta. Okay, Zik nak ceritakan kepada korang sedikit lah, kenapa beli Profess. Dia adalah Malaysia brand. Yang keduanya adalah, dia bukan refurbished guys, dia memang original. Jadi kaliper ni tak ada refurbish daripada mana-mana model. Tak ada nak cakap kaliper ni daripada Subaru ke, daripada Skyline ke, daripada Odyssey ke, tak ada. Ini memang betul-betul dia buat sendiri kaliper ni untuk fitkan kepada kereta-kereta compact yang macam kita ni lah, iaitu MyV, Beza pun boleh pakai, Activa ataupun kereta-kereta yang lain. Sebab itu dia memilih untuk pakai juga rotor 285mm untuk bagi dia betul-betul cun dekat MyV kita ni. Korang masih ragu-ragu lagi dengan Profess? Tak apa, Zik akan terangkan lagi satu benda yang memang korang dah tak perlu ragu-ragu, memang korang boleh dah percayakan kepada Profess, iaitu Suzuki Swift ni telah masuk race untuk 3 jam race, 54 laps. Lepas tu dekat 810 brake corner yang ada dekat situ, test dah 810 brake corner, 3 jam race. Korang nak apa lagi? Korang takkanlah nak tak percaya lagi kan, brand macam ni. Dia dah test dah betul-betul dekat Sepang. Kalau betul-betul benda ni tak bagus, rasanya dekat Sepang tu, corner tu dia dah terus dah pergi keluar daripada Sepang. Dengan bantuan Profess ni juga, alhamdulillah Suzuki Swift ni telah menang untuk nombor yang kedua. Bantuan brake, brake pun memang amat penting ya, bila kita race dekat dalam Sepang. Ni nak sharekan satu benda yang memang istimewa sebab apa dia pilih Profess ni. Kaliper ni dia dah designkan untuk memang betul-betul fit dengan MyV Gentry korang. Jadi korang tak perlu risau untuk buat bracket yang lain, bracket custom. Contohnya macam sebelum ni dia pakai 4-pot refurbish, Zik kena buat bracket yang macam ni. Tetapi dengan Profess ni, Zik tak perlu apa-apa bracket. Ini saja. Lepas tu terus masuk dekat MyV Gentry.
Inilah specialnya Poffest untuk MyV Gentry, guys. Keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love. Akhirnya, caliper for pop profess telah pasang dekat kereta Zeke di bahagian depan. Dan kalau korang tengok belakang pun, Zeke dapat free untuk cat warna sama macam depan, iaitu warna gold. Okay, ini adalah caliper dia. Untuk rim 16 yang macam Zeke ni, Zeke punya spek adalah PT42 7JJ. Still banyak lagi ruang untuk masuk dalam ni. Jadi sebelum ni Zeke pakai yang refurbished punya, Zeke pakai 300mm. So dia punya tempat ni pun dah tak muat dah untuk nak letak batu balancing. Jadi Poffest ni memang lagi banyak ruang. Dan kalau korang pakai rim 15 pun, korang boleh masuk lagi dekat sini. Selepas ini, setelah installation, Zeke nak tunjukkan kepada korang pula feedback dan test untuk brake Poffest ni. Sedap ke tak? Zeke pun tak test lagi ni. Jom kita test. Okay, sekarang kita pergi ke review dan test. Sebabnya Zeke tak pernah try lagi Poffest ni macam mana. First, Zeke brake secara slow dulu. Okay, yang ni kita test kat depan ni. Dah lama lah tak pernah rasa brake yang normal, yang biasa punya. So Zeke tak boleh nak bandingkan brake original dengan brake yang 4-pot. Tapi memang Zeke boleh cakap lah brake 4-pot memang lagi best. Untuk yang ni, feel dia bila kita tekan sikit, dia macam korang tekan tu, dia ikut selari je brake tu. Dia tak macam bila korang tekan brake dalam, lepas tu tiba-tiba baru dia makan. Tak. Ini dia betul-betul macam korang tekan sikit, dia akan brakekan sikit-sikit-sikit. Dia ikut korang punya pergerakan kaki tu secara accurate. Itu yang Zeke rasa. Daripada refurbish ni, refurbish yang Zeke pakai dia punya brake dia strong. Cuma ni dia ke dalam sikit. Sebabnya dia bukan untuk MyV ni. Jadi yang itu kalau nak sedap tu memang kena upgrade servo lah. Cumanya macam Poffest ni memang sedap-sedap je. Dia memang sedap-sedap rasa. Dah tak perlu nak buat servo ke double servo ke. Dah tak perlu dah. Sampai orang sebelah pun dah tu Zeke tekan habis. Nampak tak perbezaan dia? Memang Zeke cakap lah Poffest ni memang Zeke pun senyum ni. Sebabnya dia rasa stable. Stable untuk MyV memang cun. Jadi itu saja tentang brake Poffest di bahagian depan. Ini adalah masa yang korang nanti-nantikan, iaitu promo code daripada Zeke. Promo code dia adalah MG3HubPF. MG3HubPF. Dan korang akan menikmati satu untuk MyV Gentry saja, daripada harga RM2,999 korang akan dapat RM2,500. Ada lagi free gift. Nombor satu, selepas brake pad ni dah nipis, next brake pad korang dapat tukar secara RM50 sahaja. Korang akan dapat charge secara percuma dekat belakang. Kalau korang pakai drum, korang dapat charge secara percuma. Ataupun korang pakai caliper macam Zeke, korang dapat charge secara percuma. Banyak dah kedai ni bagi kepada korang, banyak benda yang korang boleh nikmati. Si promotion daripada diorang, jangan malu-malu, jangan segan-segan, baik korang cepat. Jadi itu saja guys untuk video kali ini. Modify itu pasti. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan ciao. Ha guys, dah habis tonton dah? Relax dulu guys. Jom subscribe dan tengok video-video Zeke yang lain. Psst, tak apa bang. Tengok kena racun, beli je dulu. Duit boleh cari. Terima kasih kerana support Zeke, dan Zeke doakan kepada korang, semoga korang dimurahkan rezeki.